Kali ni punya haul Cik T excited gila sebab Cik T jumpa barang-barang yang baru dekat Eco Shop. Barang-barang yang menarik yang memang Cik T tengah cari sekarang ni. Tak sangka pula jumpa dekat Eco Shop. Yeah, without further ado, let's start with the haul video. Cik T mulakan dengan plastik pertama ni yang Cik T beli. Saya yang Cik T beli daripada Eco Shop ialah jadi drainer. Yang ni ada dua pieces, 2-in-1 drainer basket. Ha, yang ni Cik T beli sebab dia punya material tebal tau. Dia macam bukan plastik yang drainer biasa tu. Kita beli tu kan. Ha, yang tu tak cantik. Yang ni cantik gila sebab tu lah Cik T beli. Dia bentuk 4 segi and murah gila, RM1. Ha, ni Cik T pilih warna kelabu dengan warna putih. Ada warna biru juga, biru dengan putih. Ha, korang boleh pilih lah mana yang korang suka. Cik T suka warna-warna macam ni, jadi kita ambil lah satu. Barang seterusnya daripada Eco Shop yang ni ialah barang baru, iaitu Zazah Cik T beli storage. Dia macam akrilik tapi dia sebenarnya plastik clear pack box. Nampak tak? RM2 je, nampak macam akrilik kan guys? Nampak tak? Cuma gila, dia plastik je. Nampak tak? Plastik je kat sini. Cik T nak organize dapur ataupun korang boleh organize juga dekat korang punya barang makeup ke apa kan. Alamak, dah tercabut dah dia punya stiker ni. Cik T tak suka betul kalau stiker yang melekat. Itu rasanya dah beli. Cik T beli dekat Mr. DIY ke Mr. Dollar. Lepas tu macam tak berapa nak cantik sangat sebab dia rendah and size rak tu tak betul-betul fix lah dengan kita punya bekas. Jadi Cik T decide untuk beli bekas lain. Bekas tu Cik T mungkin akan letak dalam laci-laci untuk organize barang. Okay, ni dia. Cik T beli 3 tau. Nampak tak? Ni barang baru tau guys. Barang baru. Dia siap lapik dengan plastik lagi satu-satu. Tak nak bagi calar kan. Bagus gila. Kedai RM2 je. Storage box lagi. Nampak tak? Ni storage box dia besar gila. RM2. Cik T beli 2. Dia siap dengan penutup. Lepas tu kalau korang letak macam ni, korang boleh tarik tau dari tepi ni macam tempat pemegang kalau korang label ke apa, lagi cantik lah. Cuma yang Cik T tak berapa nak suka sangat sebab tutup dia warna orange. Nampak tak? Warna orange, Cik T mungkin akan spray kot. Sebab dia tak suka warna ni. Ni dia tutup je. Macam ni korang boleh start. Nampak tak? Ha, boleh start. Cuma gila guys, RM2 je. Cik T nak spray warna hitam kot. Tutup dia ni. Ha, ataupun Cik T spray warna pink. Pink tak sesuai kot. Depends pada tempat nak letak tu kan. Ha, RM2 je. Cik T belilah 2 pieces nak letak dekat bilik air. Ada orang kan? Ha, Maira. Ada kat masa tu saya Cik T beli daripada Eco Shop. Yelah, jadah. Yang ni sebelum ni dah ada kan. Cuma dah lama gila stok dia tak ada. Kali ni bila ada Cik T terus grab 2 pieces. Sebelum Cik T tak dapati tau ni, Cik T organize letak apa? I tin, I kotak Sofia. Memang nampak kemas lah yang ni kan. Ha, Cik T pun beli lagi 2. Tak tahu lagi nak letak sama ada dalam peti juga ataupun nak letak bawah sink. Sebab peti Cik T tak adalah besar sangat. Jadinya tak boleh nak letak banyak sangat storage. Pun saiz dia sempit. Apa sempit kan? Tak boleh nak letak 3 pun. Dia boleh letak 2 je. Lepas tu dia ada macam space kat tengah tu, boleh letak bekas-bekas lain. Tapi tak apalah sebab dia sangat berbaloi and dia ada tangkai kat sini kan. Boleh tarik macam tu. Cik T beli. Kita move on dekat plastik seterusnya yang Cik T beli ialah ni. Cik T beli makeup sponge cotton pad yang ni warna merah jambu selalu beli. Di stock. And then Cik T beli tissue wipe, baby wipe. Cik T bukan nak guna untuk baby, tak ada baby dah sekarang ni. Ni ada baby besar ni ya. Jadi ya Cik T guna ni untuk lap macam meja ke, lap perabot ke kan. Nah, tak nak bagi abuk. Sebab tu lah Cik T beli. Okay, kita move on dekat barang seterusnya iaitu Cik T beli fragrance diffuser. Yang ni nampak tak? Ni macam baru lah. Sebelum ni macam tak ada nampak lagi lah yang pattern macam ni. Yang ni bau lily and vanilla. Ada lavender. Ada apa lagi dah? Ada 3 pattern lah. Warna satu lagi warna merah rasa rose. Rose lah. Haa ni. Sekejap. Bekas dia comel. Simple je. Dia suka yang minimalis macam ni. Ni
ada 4 pieces kat dalam ni. Tak tahulah bau ni okey ke tak kan. Sekejap saya to try dulu. Jadi pernah beli sebelum ni dekat ni so, tapi botol dia kecil. Yang ni besarlah sikit daripada yang tu. Nanti nak letak dalam bilik ni, nampak tak? Walaupun dah ada kat situ yang jenis sembuh. Okay, cik letak dia punya air kot. Oh, barang DIY, nampak tak ni? Hot glue stick, cik cik kan duduk rumah. Jadi banyak benda DIY yang cik cik nak try. Jadi belilah tambah stok kan. Ha, kalau korang suka buat DIY, beli dekat Eco Shop je murah. Tengok ni, dekat dalam dia ada 10 pieces. Terusnya daripada Eco Shop ialah cik cik beli lilin, nampak tak? Ni lilin baru. Sebelum ni tak ada tau lilin ni. Cik T macam tengok tu. Wah, lilin. Belilah. Lagipun bekas dia comel. Yang ni yang cik T beli. Apa? Bau lavender. Ni brand Casa. Nampak tak? Dia ada banyak colour. Tadi cik T just suka warna bau lavender. Sebab tu lah cik T beli yang ni. Barang baru juga. Yang ni ialah lampu bak. Nampak tak? Comel gila. Yang ni yang bateri LED decoration. Dia ada warna biru tau. Dia punya bulb ni. Cik T ambil yang warna jenis je. Size dia ialah 7cm. Sekejap cik T try. Dalam ni dah ada bateri. Ha, sekejap kita buka. Guys, nampak tak? Wah, dia macam lilin betul lah. Nampak tak? Dia berkelip-kelip. Cik T beli ni. Ni kali kedua cik T beli daripada Eco Shop. Bagus gila sebab tu lah cik cik beli heavy duty white. All purpose. Saya tu guna untuk lap bahagian apa, habuk boleh nak guna untuk apa, thinner kan. Ha, cik cik guna thinner untuk sapu, lap cat ke apa kan. Ha, guna benda lah ni juga sebab senang kan, terus buang. Kalau nak guna kain, bazir lah sebab sekali guna je kita nak cat thinner apa semua. Yang bahagian-bahagian DIY lah. Ha, jadinya cik cik prefer wipes ni. Ada 30 pieces dekat dalam dia and size dia ialah 200x300mm. Warna decoration. Nampak tak? Cik T rasa dia ada dua. Tapi hari tu Cik T nampak ada bulan je. Bintang tak ada. Bulan dan bintang. Kalau ada kan cantik kan satu set. Cik T nak buat DIY. Yang ni orang letak atas sikit kot Cik T rasa. Tapi kita boleh DIY letak dekat atas wooden blocks ke apa-apalah kan. Boleh jadi decoration punya. Kalau tak lampu lagi cantik kan. Wah, keras juga guys. Nampak tak? Ha, dia punya ni bagian dia metal. Cantik gila korang. Ni cik tu rasa barang baru lah. Sebelum ni tak ada. Tak pernah nampak kan. Dia ada mani-mani. Comel gila. Kalau tak pernah nampak. Kalau korang suka decoration yang estetik kan. Ha, kalau nak beli pun macam mahal kan. Boleh buat DIY sendiri guna ni. Nampak ni. Nah, barang seterusnya daripada Eco Shop yang ni viral hari tu pernah ada tapi dah lama tak ada sebab cik tak tahu lah, mungkin sebab aku hot selling kan. Ha, this one cik tu beli dekat Shopee, harga dia RM9 lebih, nak dekat RM7. Ni baru RM2 je. Dia ada colour kelabu dengan warna putih. Warna biru cik tak pasal, mungkin ada kot sebab dekat Shopee ada warna biru kan, biru gelap macam tu. Sebelum ni cik tu pernah beli warna kelabu and apa dia punya penyangkut tu patah. Yang ni daripada brand Casa. Cik T belilah lagi. Ni kakak Cik T lah yang bagi tahu kan. Dia kata, eh ada jual benda ni lah dekat Eco Shop. Cik T macam tak percaya. Kata, ya ke ada jual sebab benda dekat Shopee mahal. Ha. And, oh rupanya memang ada lah guys. Cuma mungkin tempat Cik T ni tak ada kot time tu kan. Ha, ni. Korang boleh letak dekat sink, dekat hujung sink tu kan. Boleh letak sponge ke apa-apalah korang nak letak. Dia ikut saiz korang punya sink. Nampak tak? Boleh adjust. Adjustable. Ha, korang pasang macam ni. Nampak tak? Lepas tu ni sangkut dekat sini. Ha, dekat bahagian atas ni korang boleh sangkut lah. Ha, tuala ke apa-apa kan. Ha, ni nampak tak? Dia ada dua pieces. Ha, dua layer maksudnya. Okay, ni dia barang dia. Apa kakak Cik T lah suruh beli kan. Yang ni, ni memang untuk dia kot. Sebab Cik T dah pernah pandai buka lampu lah dah. Cik T pernah beli yang ni. Tapi macam tak ngam sangat. Cik T punya dapur tu mungkin saiz je dekat hujung ni lain kan. Jadi Cik T rasa ni untuk dia lah. Okay, sorry Cik. Sorry long, buka dah. Mari cuba Cik T beli. Guys, ni barang baru juga daripada Eco Shop. Ni, dia boleh stack tapi korang kena tukar macam lain kan. Ni, bentuk dia depan dia macam ni. Belakang dia macam ni.
Jadi bila korang nak set, korang kena tukar-tukar. Macam ni. Barulah korang boleh letak. Wow, bagus gila guys. Tengok ni stack. Jadi beli 3 pieces kat sini. Nampak tak? Jadi korang stack lah. Cuba gila lah. Boleh letak kalau korang ada bisnes ke apa kan. Boleh letak macam-macam barang dekat atas ni. Jadi beli 3 pieces. Gila storage kan. Tak pula beli je. Lagipun dia murah RM2. Ada colour warna putih je. Cikcik rasa. Kau ada warna kelabu kan. Cikcik lupa dah. Sebab masa tu nak cepat. Barang last. Untuk haul kali ni. Cikcik beli. Ta-da! Lap kaki. Comel gila. Yang ni. Kalau korang pergi ikut shop sekarang, mungkin korang akan nampak banyak lagi design yang cantik. Tapi kita macam tak recommend lah korang pergi sebab sekarang kan MCO kan. Ha, so, ini dia lap kaki yang bercorak watermelon. Okay korang, itu sahaja kita punya haul kali ni daripada Eco Shop. Hope korang suka and jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Okay, bye-bye. Bye. Rambut tembikai. Haa, sama lah macam ni. Tembikai.